kita akan bincang nama Allah Subhanahu wa taala ad-darru yaitu Allah Subhanahu wa taala yang maha ataupun Allah yang pemberi bahaya. Allah Subhanahu wa taala pemberi bahaya. Allah Subhanahu wa taala ad-darru yaitu Allah Subhanahu wa taala yang memberi bahaya. Bahaya eh? mudarat mudarat. Dan dalam bahasa Melayu pun guna juga ad-darru mudarat. Tapi sebelum tu mungkin kita terfikir kan kenapa Allah Subhanahu wa taala nak memberi mudarat ataupun yang Maha memberi mudarat kenapa Allah Subhanahu wa taala yang Maha pengasih juga mem Maha memberi bahaya kepada manusia ini kita mungkin tertanya-tanya kerana di antara nama Allah Subhanahu wa taala itu Allah Subhanahu wa taala yang memberi bahaya ataupun mudarat sesungguhnya apa yang Allah Subhanahu wa taala lakukan untuk kita semuanya ada kebaikan Allah Subhanahu wa taala memberi kemudaratan kepada kita untuk kita mendapat tiga perkara okey jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudaratan kepada kita untuk kita mendapat tiga perkara yang pertama sekali untuk kita mendapat ilmu belajar kan sebab apabila kita mengenal bahaya kita tahu cara untuk kita berhadapan dengan bahaya itu dulu datuk nenek moyang kita kalau kita melihat catatan buku-buku sejarah sebelum wujudnya ilmu teknologi buat rumah sebelum wujudnya teknologi ada buat pakaian yang bagus-bagus macam ini kan bagi orang Melayu rumah dulu-dulu mereka akan buat tinggi sebab tanah di Nusantara ini berbeza dengan tanah-tanah yang berada di negara Arab. Negara Arab padang pasir. Kan? Cukup dengan kemah-kemah. Tapi tanah di negara kita ni tanahnya basah di Nusantara ni. Ada ular, ada kala jengking, ada lipan. Jadi rumah orang Melayu dulu tinggi-tinggi. Kan? Ha, jadi dengan wujudnya bahaya tu kita mempelajari sesuatu. Dengan wujudnya rumah yang di atas pokok satu ketika dahulu, wujudnya rumah seperti mana sekarang ini. Kan makin bagus, makin bagus, makin bagus, makin bagus. jadi dengan memberi bahaya itu manusia boleh belajar dan meningkatkan diri. Jadi kalau kita ni tak berhadapan dengan bahaya, kita akan duduk di comfort zone ataupun zone selesa. Orang yang ada di zone selesa dia tak akan meningkatkan diri dia. Haan? orang yang dia rasa selesa dia takkan meningkatkan diri dia. Sebab tu kalau dalam Islam kita diajar untuk hidup dalam keadaan selesa tapi jangan jatuh ke zon selesa. Sebab kalau orang jatuh ke zon selesa dia takkan tingkatkan diri dia. Cuba saja lihat pelajaran yang diajar dalam Islam. Walaupun kita berharta tapi diingatkan, no, kalau tak bayar zakat di akhirat nanti akan dibakar di api neraka. Maksudnya apa? Supaya jangan jatuh ke zon selesa. Ha itu yang pertamanya sebab kita terus dapat dapat mempelajari ilmu-ilmu sesuatu kebaikan-kebaikan dan sebagainya. Kemudian yang kedua, Allah Abdur, Allah yang Maha memberi bahaya ataupun pemberi kebahaya tu. Kenapa Allah nak bagi bahaya kepada kita? Yang keduanya untuk tujuan keimanan untuk tujuan keimanan. Akhirnya kita mendapat tahu bahawa yang melindungi kita daripada bahaya adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini Allah sebut dalam Al-Quran eh. Cuba kita lihat nanti surah Yunus ayat 106. Surah Yunus ayat 106 Allah menyatakan auzubillahi minasyaitanirrajim wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk dan janganlah engkau menyembah atau memuja yang lain daripada Allah yang tidak dapat mendatangkan manfaat kepadamu dan tidak dapat juga mendatangkan mudarat kepadamu. Dan keselamatan itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang memberi kebaikan, Allah lah yang memberi mudarat. Akhirnya pegantungan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, ayah-ayah, kakak-kakak, abang-abang Saya doakan kebaikan sekalian ya. Eh? Kalau kita lihat kan Kita baca dalam Akhbar-akhbar, kita dengar dalam Berita-berita Akhirnya kita mengetahui bahawa Ketentuan, kebaikan, mudarat dan manfaat Itu datang daripada Allah Subhanahu SWT Kita hari ini Bawa kereta betul-betul Bawa kereta Ikut peraturan 90 km sejam kita bawa 89 saja. Ha, betul betul. Ha, traffic light tu memang oh, kuning tu memang dia jauh dah berhenti. Ha. kita jaga supaya dapat keselamatan dan itu memang yang diperintahkan ataupun digalakkan ataupun disuruh. Tetapi kalau Allah nak datangkan bahaya, kita bawa yang bagus-bagus, orang lain yang bawa tak bagus yang menghentam kita ataupun melanggar kita. Kan? Ha. jadi sebelum naik kenderaan diajar untuk membaca doa keselamatan. Apa doa dia? Ha, Masya Allah. Ini dah belajar berapa tahun dah dah main. Subhanallazi sakhkhara <tuh. tuh>. lana hadza kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina Kan? dan ditambah kalau bagusnya bismillahirrahmanirrahim kan dengan nama Allah yang kami bertawakal dengan dia. Maknanya baca doa untuk memohon keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita di rumah kita kan pasang pagar, pagar ada kunci, pasang grill, grill ada kunci, pasang CCTV lagi kan CCTV pun ada kunci. Sekarang CCTV pun orang curi. CCTV tu kunci kadang-kadang kan -kadang, yang besar-besar tu pasang apa saja kita mengharapkan keselamatan keselamatan tetapi yang memberi keselamatan adalah Allah Subhanahu wa taala ada orang yang rumahnya dikunci dengan bagus juga dimasuki pencuri yang mungkin boleh memudaratkan dirinya keluarganya Jadi kan Allah Subhanahu Wa Taala ajarkan kepada kita doa-doa Nabi mengajarkan para ulama kita mengajarkan kalau nak tinggalkan rumah apa doa yang bagus dibaca? Ah, ha, kan banyak versi-versi bismillah tawakal kepada Allah boleh ataupun ada satu ayat yang bagus tuan-tuan guru kita ajarkan eh nak tinggalkan kereta, nak tinggalkan rumah baca satu ayat inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alamak panjangnya ustaz. <laughs> tak afal gitu kan. Ini ayat biasa, ayat biasa kan. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran itu dan kamilah yang akan memeliharanya. Kalau ikut tuan-tuan guru kita, kalau kita nak tinggalkan barang-barang apa ke baca, baca kan? dan nanti uh, dipelihara rumah kita, barang kita dan sebagainya. Ha, jadi walaupun kita disuruh untuk kunci Walaupun kita disuruh untuk jaga Pelihara dan sebagainya Tapi tetap terdedah dengan bahaya-bahaya Sebab bahaya-bahaya ni banyak Di sekeliling kita ini. Jadi akhirnya Allah datangkan bahaya itu Adalah untuk keimanan Supaya akhirnya kita bergantung kepada Allah Subhanahu SWT Usaha kena buat Usaha kena buat Nak keluar rumah kunci baik-baik Pastikan semua bagus matikan barang-barang elektrik yang boleh short kan maknanya apa-apa gas betul-betul matikan tapi baca juga doa so, kerana Allah ad-daru memberi mudarat untuk kita memahami bahawa yang menyelamatkan kita adalah Allah Subhanahu wa taala sebab itu akhirnya kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita ini kemudian kita berjalan-jalan Apapun kita dalam keadaan kita, dalam keadaan yang selamat contohnya kan kita rasa selamat tetapi tetap juga kita mohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala doa yang doa yang glamour saya saya yakin ini semua dah hafal lah Allahumma <tik> antas salam wa minkas salam fahayna rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam itu bagus baca Allahumma antas salam wa Allah engkau yang beri keselamatan wa minkas salam dan daripada engkau sahaja keselamatan fahayyina rabbana bisalam hidupkan kami dengan keselamatan ya Allah wa adkhilnal jannata darussalam dan masukkan kami ke syurga darussalam syurga yang mana satu uh, syurga darussalam syurga negeri keselamatan ini, ini amalan yang boleh dibaca ini ini insyaallah semua dah hafal kan Ha, maknanya senang saja. Allahumma antas salam wa minkas salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daros salam. Ha, itu sebab yang kedua. Sebab kita tertanya-tanya mungkin, kenapa ada nama Allah Ad-Daru, Allah yang memberi bahaya? Sebab yang pertamanya untuk kita belajar, yang keduanya untuk kita rasa pergantungan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, itu sebabnya. Dan yang ketiga, kenapa Allah Taala memberi mudarat kepada keliling kita dalam kehidupan kita untuk kita menghargai, lebih appreciate lagi, untuk kita menghargai lagi. Apabila kita menghargai benda-benda yang selamat akan lahir kesyukuran. Apabila lahir kesyukuran dia akan melahirkan ketenangan. Hari ini kita rasa macam wah. Rumah kita kecil mungkin kita rasa, tapi kita rasa alhamdulillah walaupun kecil, pencuri tidak berminat untuk masuk. Terima kasih Allah. Alhamdulillah. Kan rasa bersyukur. Kita baca suara kabar hari ini macam-macam kemudaratan tiap-tiap hari. Alhamdulillah. Ha? Berapa ramai orang yang hari-hari terpaksa berjalan berat ratusan kilometer. Apabila drive ratusan kilometer itu terdedah dengan berbagai-bagai bahaya. Kita datang daripada rumah kita datang ke sana situ, enjin pun tak sempat apa panas. Eh, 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 sampai dah kan. Dekat perjalanan rumah dekat tak ada jam. Ah, oh, terima kasih Allah. Lebih menghargai. Apabila menghargai dia lahir kesyukuran. Kesyukuran ini melahirkan ketenangan. Kan? Ha, itu yang kenapa Allah datangkan bahaya-bahaya Sebab apa? Supaya kita lebih menghargai keadaan kita ni dalam diri kita, keliling kita. Hari ini kita rasa mungkin ah kita cuba lihat negara-negara yang luar yang mungkin diuji dengan peperangan saudara dan sebagainya. Alhamdulillah walaupun ada sikit-sikit kita kat sini tapi alhamdulillah masih aman, masih boleh banyak benda boleh kita buat. Terima kasih Allah. Alhamdulillah kita lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha ni. Ha so jadi maknanya dengan wujudnya bahaya ataupun mudarat ini yang ketiganya kita lebih bersyukur, lebih menghargai lagi keadaan kita tu. Bila menghargai, lahir kesyukuran. Bila lahir kesyukuran, lahirlah ketenangan dalam hati kita ini. Muslimin dan muslimat Allah sekalian. Kita lihat satu hadis. Eh? Ini hadis ya. Yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak Abdullah bin Abbas ni berjalan. Dia ada beberapa orang anak kecil yang Rasulullah train Memang nama semua Abdullah Abdullah bin Umar Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Abbas Abdullah bin Zubir Empat orang Ibnu Ibnu Zubir, Ibnu Umar, Ibnu Abbas and, Dan Ibnu Mas'ud Empat orang Ibnu and Dia anak-anak kecil Yang memang Rasulullah train dia untuk jadi orang-orang hebat Dalam dunia dakwah ni Ha, namanya Nama Abdullah. Satu ketika Rasulullah berjalan dengan Ibnu Abbas. Dia hanyalah anak kecil yang umurnya ketika itu tak sampai belasan tahun pun, kecil je. berjalan dengan Rasulullah, Rasul ajar tentang keimanan. Hadis yang saya nak bacakan ni panjang sebenarnya, tapi kita ambil bahagian belakang saja ya? bahagian belakang. Kan hadis ni berbunyi, kalau kita nak tahu nak, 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 rujuk hadis ni ada dalam hadis kita hadis 40. Kita ada 40 tu, hadis ni ada. Haa. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Ibn Abbas? Haan. Ya gulam. Gulam ni wahai anak. Ya gulam. Okay. Ittaqullah. Ya gulam, ihfazillah. Yahfazka. Jagalah hak Allah, Allah akan menjaga hak-hak kamu. Ihfazillah tajidhu tujahaka jagalah Allah kamu akan dapati Allah tu akan berada di hadapan kamu mana sentiasa membela kamu. Iza sa'alta iza sa'al iza sa, iza sta'anta fasta'in billah. Kalau minta tolong, minta tolonglah pada Allah. Iza sa'alta fas'alillah. Kalau minta ajat, mintalah pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambung lagi. Wahai anak, wa'lam annal ummata law ijtama'at ala ayyin fa'uka bi syai' lam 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 yanfa'unka illa bishai'in qad katabahu Allah lak ketahuilah wahai anak kalaulah seluruh umat manusia ini berkumpul berhimpun untuk memberi manfaat kepada kamu maka untuk memberi kebaikan kepada kamu mereka tidak boleh memberi apa-apa manfaat kepada kamu kecuali sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah untukmu Ani ha, ini Allah Nabi, Nabi ajak. Pada anak kecil daripada hal itu. Berkumpullah seluruh manusia. La an Annal ummata la wijtama'at. Ayyam fa'uka bisya'i. Maka untuk memberi manfaat kamu kepada kamu. Takkan dapat memberi manfaat. Kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada kamu. Wa ini jtama'u ala ayyadurruka bisya'i. Lam yadurruka illa bisya'in qad katabahu Allahulak. Dan sesungguhnya jika berkumpul seluruh manusia ini untuk memberi mudarat kepada kamu maka mereka tidak boleh memberi apa-apa mudarat kepada kamu kecuali sesuatu yang sungguh-sungguh telah dituliskan Allah untuk kamu. Ha, ini kan hadis tauhid. Kan supaya apa? Ha, ha, bila kita baca hadis ini tujuan apa yang kedua tadi untuk menyatakan keimanan. Kita kena ingat walaupun seluruh manusia berkumpul untuk memudaratkan kita. Nak fitnah kita ke, nak mengata kita ke, nak menjatuhkan kita ke, nak menyihir kita ke, nak menyantet kita ke. Santet, mana dengar santet? Orang Jawa punya apa panggil? Santet eh, orang Jawa punya, kalau Melayu pun santau, santau, santau. Menyantau ke apa ke? Layadurruka bishai illa. Eh? Kan? lam yadruka illa bi qad katabahu kecuali kalau ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha ini kan? Ha, so, jadi dalam hadis ini diajarkan kepada kita bahawa jangan takut. Hidup kita ada bahagian masing-masing bu, ada bahagian masing-masing bang, ada bahagian masing-masing. Anak kita pun ada bahagian masing-masing. Hari ini pening kita fikir macam mana lah anak aku ni. Dah besar tapi sembayangnya malas. Aduh, pening kepala. Kan? Dia yang tak semayang, dia yang buat macam-macam hal. Kenapa perlu kita pening? Kita perlu mendoakan. Ya Allah, berilah anak aku kebaikan. Ya Allah, dan doa yang baik-baik. Doa yang baik-baik. Jangan masukkan kepala kita yang, kita yang jadi pening, kita yang jadi tertentu harah. Sebab dia ada bahagian dia. Kita dah sekolahkan di sekolah agama. Eh, lari pula. Hantar lagi, kan? Hantar sekolah tapi, eh, lari pula. Hantar lagi kita dah kita dah lakukan tanggungjawab kita. Dia ada bahagian dia, dia, ada bahagian dia. Rezeki telah ditetapkan pada dia, benda baik telah ditetapkan pada dia, benda mudarat telah ditetapkan pada dia. Yang bagus kita doakan dan doa yang baik-baik, doa yang baik-baik. Kita ibu dia, kita ayah dia, doa yang baik-baik. Satu ketika nenek saya sakit. Kan? Nenek saya, Allah yarhamuha, dah meninggal eh. Jadi dia, dia, sakit. Jadi saya pun menziarahi dia di hospital di Batu Pahat sana. Okey. Sampai di sana, saya punya nenek saudara datang menziarah juga. Dia kata, apa hukum? Ada satu orang ni tanya pada dia, kata dia. Anak dia ni memang teruk. Anak dia memang teruk. Memang teruk. Memang main perempuan sana, main perempuan sini lah. Memang teruk sangat perangai. Mak dia doakan Ya Allah kalau macam ni biarlah dia mati saja Ya Allah Biar mati sajalah macam ni Peninglah kepala aku Peninglah kepala aku Peninglah kepala aku Mak, mak dia memang doakan Apa hukum doakan macam tu kan Saya kata Doa ni milik kita Terpulang kepada kita Tapi sunnah Nabi SAW Mendoakan benda baik-baik saja Kenapa tu? Saya kata Tak ada Anaknya sekarang Tengah memang disahkan kanser memang dah nak nak meninggal lah tak stage 4 terus nak meninggal memang nangis, -nangis datang mak maafkan mak maafkan saya mak maafkan yang suami mak ini bukan anak dia ni anak orang lain yang dicita dia tanya kepada saya apa hukum mak dia sangat terkilan sebab mendoakan kan sangat terkilan mendoakan apa hukum mak dia doakan macam ni itu terpulang kepada ibu yang nak mendoakan kan sebab itu hak ibu tapi sunnah Nabi SAW doa benda baik-baik Kan? Kita mungkin pening anak kita, oi macam-macam perangai dia. Doa benda baik, benda baik. Kena sabar, kena sabar. Sabar. Kan? Jangan benda doa benda buruk-buruk. Itu anak macam mana bab suami? Ha, kan? Ada orang yang mendoakan, "Ya Allah, tunjukkanlah Tuhan suami aku Tuhan padan muka dia." Kenapa perlu? Kenapa perlu nak doakan suami benda buruk? Ada orang kadang-kadang dia doakan suami benda buruk-buruk. Padan muka tuan, biarlah tunjuk dia tuan, biarlah. Kenapa nak doakan kamu buruk-buruk? Ha, macam tu juga pada isteri. Ada orang kadang-kadang doakan kamu buruk-buruk pada isteri. Neraka lah tu neraka mana neraka Kan? Ha, awak pergi asal restu tu tak tak ada manfaatnya. Kan? Ha, neraka lah kan. Kenapa perlu cakap macam demikian? Ha, kan? Doa kamu ni baik-baik. Itu ha, sunnah sunah sunah Nabi, Nabi ajarkan. Kan? Ha, so jadi maknanya doakan benda baik. Anak ada hal dia, ada takdir dia menafak dia, rezeki dia, mungkin senang dia tak sempat di mata kita. Kan? Ketika kita hidup, mungkin macam-macam keadaan dia. Tapi mungkin dia menjadi anak yang soleh dan berjaya dalam hidup setelah kita meninggal. Ha? Kan? Kerana hasil doa kita. Ha, sebab tu kenapa nak pening-pening buat -pening anak kan? Aturkan terbaik, aturkan terbaik. Tapi dia ada, dia ada dia punya jalan hidup dia. Telah ditakdirkan oleh Allah. Allah ad-darru dan Allah an-nafi. Allah mudarakkan Allah beri manfaat isteri, anak-anak, keadaan kita, kita semua ada keadaan kita. Kita semaksimal mungkin bantu tapi dia ada dia ada jalan hidup dia yang telah ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Ani hadis ni Nabi ajar kepada Ibnu Abbas anak kecil saja. Ingat seluruh manusia berhimpun nak bantu engkau dia takkan mampu bantu kecuali apa yang telah Allah tetapkan untuk kamu. Macam tu juga seluruh manusia datang untuk memudaratkan kamu, nak menghina kamu ke ataupun nak nak menjadikan kamu dalam keadaan yang uh, yang rendah dan sebagainya takkan memberi mudarat kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Dan ini apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada anak kecil saja Ibn Abbas. Semina muslimat dan rahmat Allah sekalian. Okey. Habis mukadimah tu bro mukadimah eh. mukadimah Allah ad-darru Allah yang memberi manfaat. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memberi mudarat kepada manusia? Sebab tiga sebab. Yang pertama untuk manusia belajar ilmu, yang keduanya untuk keimanan, yang ketiga untuk menghargai. Kan lebih menghargai, lebih appreciate lagi untuk lahir kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, bab yang kedua ni kita nak lihat macam mana syariat kita ataupun agama Islam mengajar apabila kita berhadapan dengan bahaya apa panduan dia apakah berhadapan dengan bahaya itu kita terus tinggalkan benda bahaya itu biar orang lain yang tanggung ataupun apabila datang benda-benda bahaya itu kita pun uh, menyesali kehidupan kita kenapa lah aku kenapa lah kenapa lah kenapa lah ataupun kita memadan mukakan orang lain akan ah, dah cakap akan dah cakap ah, itulah degil itulah degil itulah degil kan ada orang kadang-kadang dia -kadang, muka kan orang lain. Ha, jadi apakah yang syariat ajar apabila berhadapan dengan benda-benda yang mudarat ataupun benda-benda yang bahaya? Ada panduan dia. Ada lima prinsip dia. Ha, mari kita bincangkan satu persatu. Ada lima prinsip dia. Yang pertama, apabila berlaku kemudaratan, disebut istilahnya dalam bahasa Arab, ad daru ad daru ad-darar, yuzal. Maknanya benda-benda bahaya mesti kena dihapuskan. Benda-benda bahaya mesti kena dihapuskan. Okey, kita lihat contoh-contoh dia eh. Apa benda-benda bahaya yang perlu dihapuskan? Maksudnya menghapuskan benda-benda bahaya disyariatkan, diperintahkan. Kita berusaha menghapuskan benda-benda bahaya maknanya boleh pahala. Kan? Ha? Ad-daru ad-darar yuzal. Dihapuskan. Ad-daru yuzal. benda-benda bahaya perlu dihapuskan. Kan? Ha? Ha, sebagai contoh, kalau benda kecil-kecil kita lihat, katakanlah ya, ada api, ha, kita bertanggungjawab untuk padam. Bukan kita biarkan saja, biarlah nanti pandai-pandailah kalau ada besar bomba datang, kalau tak apa dia kerja kan, ha, tak boleh. Kita yang melihat, kita kena hapuskan. Okey Kemudaratan, kita melihat ada orang yang uh, sedang dipukul oleh orang lain dan kita mampu untuk membantu, kita kena datang untuk bantu. Kemudaratan perlu dihapuskan. Kalau tak mampu, kita tolong um, ajak orang untuk bantu sama-sama. Ha, sebagai contoh, kemudaratan perlu dihapuskan. Okey, ada satu orang yang membuat jenayah contohnya. Okey, penat dah dinasihatkan, dia tetap membuat jenayah. Maka sebagai pentadbir negara dia perlu diambil tindakan sebagai apa? Sebagai membentuk diri dia menjadi lebih baik dan memberi uh, apa? Memberi uh, orang lain sebagai pengajaran. Ha, sebab itu kan dalam Islam ada undang-undang Islam. Tujuan undang-undang Islam itu adalah untuk memberi pengajaran kepada penjenayah, untuk mendidik dia dan juga untuk memberi aktibar eh, kepada orang lain. Ha, kan? benda mudarat kena kena di kena dihapuskan. Perkara yang kedua, prinsip kedua, ada mudarat. Kan? Ad-darar tajlibu taisir. Benda-benda mudarat akan uh, mana benda-benda mudarat akan jadi benda yang mudah. Ha, benda-benda mudarat carilah jalan yang mudah untuk menyelesaikan. Ad-darar tajlibu taisir. Maka contoh, itu prinsip dia kita kena tengok contoh-contoh ni eh. -contoh, ya. Okey. Sebagai contoh eh, sebagai contoh, kalau dalam agama ataupun dalam syariat kita dalam syariat sembahyang. Sembahyang kan benda yang wajib, mesti kena buat. Selagi mana kita ni waras, waras walaupun badan sudah tidak berupaya, tetapi waras tetap kena buat. Walaupun satu hari nanti kita terbaring sebab sakit, sembahyang dengan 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 isyarat mata pun tetap kena sembahyang. Selagi mana waras eh. Selagi mana waras. Walaupun sudah tidak kan ada apa tiga ras kan? Tak? Waras, keras, beras kan. <laughs> keras mana sihatlah kan, sihat <laughs> kan. Walaupun sudah tidak keras, tetapi masih waras tetap kena sembahyang. Walaupun kepala baring dengan syarat mata pun tetap kena sembahyang. Ah ha, jadi maksudnya benda sembahyang. Tapi tiba-tiba ada mudarat. Ha, kan sembahyang itu boleh dijamakkan dihimpunkan. Okey. Kenapa ada kesusahan? Ada mudarat, ada kesusahan. Atau sebagai contoh macam mana tajlibu taisir boleh boleh diringankan. Ha, kan? boleh diringankan. Jamak sembahyang ini boleh dibuat dalam lima keadaan. Lima keadaan. Tapi Imam Syafi'i kata aku tak suka ngajar yang yang empat dan lima takut orang pemudah-mudahkan. Tapi yang biasanya tiga. Kan? lima e, keadaan eh? Yang biasanya tiga. Pertama sebab musafir. Musafir kan kadang-kadang susah. Kan? Orang lelaki mungkin agak muda orang perempuan kadang-kadang kan nak salin tu nak salin ni. Sebab tu di dia apa nama di uh, diharuskan untuk kita jamakkan solat. Okey. Jamak ni menghimpunkan solat. Yang keduanya sebab apa? Sebab sakit. Boleh jamak solat sebab sakit. Kita sakit boleh jamak solat. Kan? Orang eksiden contoh nak ambil wuduk kan susah. Kalau basah tu kan. Dia mungkin bertayamum pun mungkin susah maka jamakkan solat sebab sakit. Yang ketiganya sebab hujan. Saya dulu waktu belajar saya juga tidak faham, ha, kenapa hujan boleh boleh menjamakkan solat? Kan? Ha? Syoklah untuk tidur ke apa, kan? Ketika saya dah dah maknanya dah dah, dah besar kan. Okey, dah mula mengembara ke tanah-tanah Arab baru saya faham. Ha? yang saya sangat faham, saya ni ketika saya pergi ke Hadramaut Yaman di Yaman ini di Hadramaut orang membuat rumah dengan tanah, tanah dengan tanah. Tanah ni tanah liat ni diambil kemudian di, dikepalkan, dikeringkan dia buat rumah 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 rumah. rumah. Orang sana nak dapat hujan 2 3 tahun sekali pun susah. Itu pun sikit-sikit hujan. Tapi kalau tiba-tiba dengan takdir Allah hujan turun dengan lebat, rumah dia tu mencair. Ha? Mencair. Baru saya faham, patut pun ada dalam kitab fiqh antara benda boleh menjamakkan solat sebab sebab hujan. Sebab memang mudarat. Ketika tu nak tahan kayu supaya rumah tak tak roboh, kan? Alihkan barang-barang sebab rumah tu memang cair sebab dia tanah. Rumah tu mencair. Tapi di Malaysia tak terpakai yang ketiga eh. jangan hujan alhamdulillah dapat jamak hari ni. Tak boleh. Ini untuk negara yang memang mudarat. Apa? Mudarat. Ad-daru tajlibu taisir darar dan mutasir. Okey, yang keempat dan kelima ni masyayfi kata kita tak suka nak ajar uh, ah lebih-lebih daripada sudut apa takut orang salah guna. Kenapa? Yang keempat, jamak sebab hajat. Jamak sebab hajat. Eh? Okey, jamakkan solat kerana hajat. Okey. Jadi macam mana uh, jamakkan solat kerana hajat? Uh, jamakkan solat kerana hajat ni contoh, contoh eh, contoh. Okey. Saya tak nampak di sini terpakai. Okey, ketika saya mengajar di Moscow State University, saya pernah uh, dijemput untuk menjadi pensyarah di Moscow State University di Rusia pada tahun 2009. Okey. Anak-anak pelajar medik kat sana tanya saya, "Ustaz, macam mana ustaz? Kan eh, kami belajar medik di Moscow." Okey. Kelas kami tu dia macam macam kat Malaysia, ni Malaysia ni satu bangunan fakulti. Okey. Dia punya kelas Abis pukul 11, contoh pukul 11. Okey. 11 suku nu no, kena naik kereta api tu. Kereta api untuk pergi ke bangunan lain, ke bangunan, bukan bangunan lain, ke tempat lain, kelas yang seterusnya. Macam mana ustaz? Sedangkan kadang-kadang musim sejuk, siangnya pendek. Antara Zuhur dan Asar tu pendek. Macam mana ustaz nak buat? Ha, ini yang disebut sebagai jamak kan hajat. Tapi tak terpakai di Malaysia. Jangan pergi join hajatlah beli susu anak ni. Ya mak kan lah. <tid> tak, tak, tak terpakai ya. Ini negara-negara yang ada kadang-kadang siangnya pendek. Kalau ada kadang-kadang sampai yang di bagai-bagai Rusia sana tu. Ada setengah-setengah dia yang kalau malam tu. Uh, maghrib dengan isyak dia hanya pendek saja. Beza dalam 10 minit je. Maghrib isyak dia. Sedangkan kadang-kadang mereka ada kelas. Macam mana tu? Habis kelas maghrib dengan isyak dia beza 10 minit je. Macam mana keadaan tu? Ha, tengok eh. macam mana syariat. Walaupun kita belajar lu tak faham. Belajar, belajar kat Malaysia tu apa macam hajat ni kan ha. tapi maksudnya nampak dia punya dia punya bila kita keluar nampak oh dia boleh diaplikan syariat tu masya-Allah kan ha? so, sebab musafir sebab sakit sebab hujan sebab hajat okey yang kelimanya sebab darurat eh sebab darurat sebab darurat macam contoh macam mana ha, ini diaplikan di Malaysia sebagai contoh apa satu orang doktor okey membuat pembedahan jantung Bermula 10 pagi habisnya pukul 6 petang. So macam mana zuhur dia? Ha? pukul 4 petang ni kena tinggal kejak, kejak yang sembahyang tu kan? Ha ketika tu sebab darurat terpakai pada dia saja. Kan ha? bagi dia saja kan ha? kerana memang mudarat untuk menyelamatkan seseorang ha? itu. Kan tu pembedahan pembedahan yang sampai 8 jam betul kan? Ha itu benda yang boleh dipakai. Itu prinsip kedua apabila kita berhadapan dengan bahaya. Okey. Yang ketiga. Apakah prinsip yang ketiga dalam berhadapan dengan bahaya? Tuliskan dulu eh nanti boleh saya syarahkan. Ha? dalam bahasa Melayu dia mencegah kemudaratan diutamakan. Ah ha, lebih tepat eh? Mencegah kemudaratan diutamakan daripada mendapat manfaat. Okey, mencegah kemudaratan diutamakan daripada mendapat manfaat. Sebagai contoh dia. Okey. Hari ini kita nak buat satu collection untuk membantu anak-anak yatim. Benda tu bagus ke tak? Benda tu bagus untuk mendapat manfaat. Tetapi cara untuk kita buat benda tu kita jemput Gangnam style tu daripada Korea tu kan buat konsert di Shah Alam ni. Wah. Kan benda tu manfaat. Orang ramai datang kan, orang beli tiket, akhirnya orang boleh kita boleh kumpul dana yang bagus untuk anak yatim. Kan? Eh? Tetapi prinsip dalam syariat ni ataupun fiqh ni adalah menghindarkan kemudaratan diutamakan daripada mendapat manfaat. Ya, kita dapat kumpul dana untuk anak, anak yatim, tapi mungkin mudarat dia lebih besar. Kan? Eh? dengan orang dapat lihat contoh-contoh yang tak bagus contohnya ni kalau yang daripada luar yang tak bagus tak bagus kan ataupun mungkin akhirnya habisnya tengah malam lepas tu entah laki perempuan ke mana anak-anak yang jauh daripada ibu dan ayah kan yang duduk di universiti-universiti yang keluarnya dengan kawan-kawan lelaki -kawan dia mungkin boleh berlaku penzinaan dan sebagainya kan yang jauh daripada mak ayah kan kita memang duduk syalam tak kisahlah duduk kelang tak kisahlah ni duduk yang UiTM yang daripada perlis daripada johor daripada kelantan daripada mana tu kan yang mak ayah jauh daripada daripada mata ha jadi mencegah kemudaratan diutamakan daripada mendapat manfaat walaupun benda tu bagus dapat manfaat tapi dengan kemudaratan tu lebih diutamakan tak boleh buat tak boleh nak buat sebab mencegah kemudaratan lebih diutamakan daripada mendapat manfaat yang keempat prinsip yang keempat dalam berhadapan dengan mudarat yang keempatnya kemudaratan perlu dihilangkan bi imkan dengan sekadar kadarnya. Kemudaratan perlu dihindarkan sekadar kadarnya. Maknanya benda-benda yang perlu benda-benda yang perlu sahaja yang berkaitan dengan kemudaratan. Sebagai contoh, maaf ya kalau ada anak kita seorang doktor kena ajarkan benda ini. Okey anak kita seorang doktor perlu injek. injen kan? ubat kepada seseorang kan kemudaratan perlu dihilangkan dengan sekadar-kadar janganlah suruh selak tu besar-besar kan ha, untuk ambil kesempatan mata jangan bi kadar imkan itu itu saja buka. jangan lagi-lagi lagi lagi sikit dek. sikit lagi-lagi <laughs> jangan ha, itu yang dikata kata bi kadaril imkan sebab mencegah kemudaratan tu dengan sekadar perlu saja. tak payah yang yang itu lebih-lebih yang memang tak yang benar-benar tak perlu tu. Dan prinsip yang terakhir dalam mencegah kemudaratan ada diajarkan kita kalau berhadapan dengan dua keadaan bahaya pilihlah bahaya yang lebih ringan akhafu dararain pilihlah bahaya yang lebih ringan ada contoh klasik dalam kitab-kitab. Ha, kita biasa kita biasa uh, baca eh? jalan di hutan. Okey. Tak jumpa makanan. Okey. Kalau tak makan mudarat kita. Maknanya boleh jadi lemah-lemah lemah badan, tak maya, tak tak bermaya untuk berjalan. Akhirnya mungkin boleh duduk lagi tak dapat cek makan, akhirnya boleh boleh mati contohnya. Ada di hadapan kita bangkai, bangkai kan juga benda yang mudarat tak boleh nak dimakan tapi dalam keadaan dua keadaan ini pilihlah mudarat yang lebih ringan. Boleh boleh makan. Boleh makan ya. Boleh makan bangkai itu tapi perlu dibacakan prinsip prinsip yang ke keempat tadi. Bi kadaril imkan sekadar kadarnya. Ha jangan wah alang-alang tak pernah makan si si be ni kan. <laughs> Ada sinilah lapar kan. Terailah makan banyak-banyak sikit. Ha, ah, tak boleh. Sekadar-kadarnya saja. ada dua kemudaratan, pilih benda yang ringan. Dalam perubatan moden ada setengah-setengah ubat yang dibuat daripada benda najis. Ha, daripada babi contohnya, daripada ular contohnya, daripada benda-benda yang benda-benda yang benda-benda najis. Benda najis, benda yang mudarat. Okey, tapi kalau kita tak ambil benda ini, dia lagi mudarat pada kesihatan kita. so, berhadapan benda macam ni diharuskan untuk kita ambil. Kan sebab memilih kemudaratan yang lebih ringan. Okey. jadi itu diajarkan kepada kita bagaimana uh, apa panduan untuk berhadapan dengan benda-benda bahaya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi saya rasa setakat ini saja dulu yang boleh kita kongsikan bersama mengenai Allah Subhanahu wa ta'ala ad Allah lah yang memberi bahaya